Akhirnya, misteri kehilangan adun batu jeram Rauh Pahang, Datuk Muhammad Mazlan bin Idris telah dibongkarkan dengan penemuan mayat beliau di kampung latar jeram, Ulu Dong. Misteri kehilangan beliau selama 10 hari ini akhirnya diakhiri dengan penemuan anggota badan mangsa yang dikerat 18 dan ditanam di rumah beliau sendiri yang masih sedang didirikan. Tiga orang suspek yang terlibat dalam kes pembunuhan yang melibatkan ahli politik ini ialah Mat Afendi Abdul Rahman, Maznah binti Ismail atau dikenali sebagai Mona Afendi dan Juraimi bin Hussein.